Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel Cik Ani ya. Hari ini Cik Ani nak share cara Cik Ani masak bihun goreng Singapore. Kawan-kawan masak apa hari ini? Jom kita share-share. Minuman pagi ke, petang ke, malam ke. Jom kita share. Hari ini Cik Ani nak makan pula pagilah sarapannya. Okay, jom Cik Ani tunjukkan bahan-bahan untuk kita buat bihun goreng Singapore. Sini kita ada bahan yang telah Cik Ani sediakan tadi ya. Ini kita ada bawang putih, bawang merah. Ni dua ni Cik Ani tumbuk ya, tumbuk kasar je. Macam tu. Ni serbuk lada hitam. Ni serbuk ikan bilis ya. Okey. Ni kita ada sotong ayam fishbone, telur ayam 2 biji. Sedikit sos tiram, ubi carrot yang kita potong halus macam ni, macam batang mangcis. Okey, kita ada sawi dan kubis. Sedikit air. Okay, ini bihun yang telah kita rendam. Jom kita mulakan memasak. Jom. Okay. Bila minyak kita dah panas, kita masukkan bawang putih dan bawang merah. Sehingga kekuning-kuningan. Setelah kekuningan, kita masukkan ayam dan sotong. Kita masukkan ubi carrot. Dan batang sawi. Okey, ini batang sawi kita masukkan. Seterusnya kita masukkan pembola ikan. Okay, kita masukkan sos tiram. Kita masuk sos tiram. Kita masukkan lada hitam. Kita masukkan serbuk ikan bilis. Kita masukkan air. Kita tunggu sehingga mendidih ya. Kita masukkan sedikit garam. Okay, kita masukkan sedikit gula. Okay, kita masukkan sayur.
makan bihun kita. Kita masukkan telur macam ni. Masukkan sedikit cili dan sedikit daun sup daun bawang. Dah siap. Bismillahirrahmanirrahim.